Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Tiada rakyat Malaysia yang terlibat dalam protes yang sedang berlaku di United Kingdom. Wisma Putra dalam satu kenyataan memaklumkan ia sedang giat memantau keadaan UK menerusi Suruhanjaya Tinggi Malaysia. Dalam masa sama, semua rakyat Malaysia disaran untuk menjauhi kawasan protes, sentiasa waspada dan patuh panduan terkini diberikan oleh pihak berkuasa tempatan. Mengenai rusuhan di United Kingdom, Menteri Komunikasi berkata kerajaan ambil maklum kesan ahli-ahli parlimen di negara itu supaya isu berkaitan penyebaran maklumat palsu diteliti. Insiden berkenaan turut beri kesedaran kepada Malaysia, penyebaran berita palsu tidak boleh ditangani secara sambil lewa. Sementara itu, Wisma Putra menyarankan rakyat Malaysia yang berada di kawasan terjejas gempa bumi di selatan California agar sentiasa waspada. Mereka dinasihati untuk mematuhi garis panduan keselamatan dikeluarkan pihak berkuasa tempatan. Ketika ini, Wisma Putra melalui Konsulat Jeneral Malaysia di Los Angeles sedang memantau situasi secara aktif. Penjawat awam bakal menikmati kenaikan gaji 15 hingga 42.7% menerusi sistem saraan perkhidmatan awam. Jelas Menteri Komunikasi, kumpulan pelaksana bakal menyaksikan peningkatan gaji paling tinggi. Manakala gaji kumpulan ketua setiausaha dan ketua pengarah meningkat pada kadar sederhana. Garis panduan mengenainya akan diumum minggu depan dan perinciannya pula akan dibentang pada Belanjawan 2025 Oktober nanti. Mengenai pertemuan bersama wakil Meta di Putrajaya pada Isnin lalu, Fahmi maklumkan Pejabat Perdana Menteri belum terima maklumat tepat mengenai tindakan Meta menurunkan sebahagian kandungan Perdana Menteri di Facebook dan Instagram. Pada masa sama katanya, pihak Meta beri komitmen untuk adakan perbincangan lanjut selain sedia terima maklum balas daripada Kerajaan Malaysia berhubung perkara itu. Buat pertama kali sejak penyasaran subsidi diesel 10 Jun lalu, harga diesel turun 5 sen kepada RM3.30 seliter di Semenanjung bermula esok hingga 14 Ogos ini. Manakala di Sabah, Sarawak dan Labuan kekal RM2.15 seliter. Kementerian Kewangan memaklumkan penetapan terbaru itu selaras dengan trend penurunan harga pasaran minyak dunia ketika ini. Sementara harga RON 97 dan RON 95 turut dikekalkan. Seorang kanak-kanak perempuan berusia 2 tahun meninggal dunia akibat kecederaan pada kepala dipercayai selepas terjatuh di rumah pengasuhnya. Ketua Polis Perak berkata kanak-kanak itu dibawa ke Hospital Raja Permaisuri Bainun untuk pemeriksaan, bagaimanapun dia disahkan meninggal dunia. Pengasuh wanita berusia 30 tahun ditahan. Kes disiasat mengikut Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001. Perkembangan kes Nur Farah Kartini, polis masih belum terima laporan lengkap bedah siasat bekas pelajar UPSI yang dibunuh bulan lalu itu. Ketua Polis Selangor berkata pihaknya masih menunggu laporan tersebut dari Hospital Sungai Buloh. Nur Farah Kartini sebelum ini dilaporkan hilang pada 10 Julai lepas sebelum mayatnya ditemukan di sebuah ladang kelapa sawit di Hulu Selangor 5 hari selepas itu. Polis telah kenal pasti identiti suspek kelima kes samun bersenjata di Semenih pada 31 Julai lepas. Ketua Polis Selangor berkata pihaknya kini giat mengesan suspek yang dipercayai masih berada di dalam negara. Pihaknya telah memohon untuk lanjutkan tempoh reman 4 suspek kes berkenaan. Khamis lalu, 3 anggota pasukan gerakan am PGA ditahan kerana disyaki terlibat kes samun sebelum seorang lagi suspek ditahan keesokan harinya. Seorang remaja lelaki ditahan selepas disyaki rogol seorang remaja perempuan di sebuah rumah di Simpang Pulai, Ipoh bulan lalu. Ketua Polis Perak menyatakan remaja lelaki berusia 18 tahun itu ditahan sebaik laporan diterima daripada mangsa. Hasil siasatan mendapati suspek memiliki satu rekod lampau kesalahan jenayah. Kes disiasat mengikut Seksyen 376 Kanun Keseksaan atas kesalahan merogol. Mahkamah Ipoh turut benarkan suspek direman hingga esok untuk siasatan lanjut.
7 individu aktif sindiket pengedaran dadah dicekup polis di sebuah pangsapuri di Batu Pahat. Suspek terdiri daripada 4 lelaki tempatan dan 3 wanita warga asing berumur 21 hingga 38 tahun. Ketua Polis Daerah Batu Pahat berkata serbuan turut merampas dadah bernilai RM895,662. Kesemua suspek positif dadah jenis metafetamin dan direman selama 7 hari. Suspek kes culik kanak-kanak perempuan berusia 6 tahun di Iskandar Puteri pada 20 Julai lepas akan didakwa hari ini. Dia akan didakwa di dua mahkamah iaitu Mahkamah Johor Bahru dan Mahkamah Majistret Kulai. Perkara tersebut disahkan Ketua Polis Johor. Lelaki berusia 31 tahun itu akan menghadapi 15 pertuduhan selepas dua kertas siasatan dirujuk ke Pejabat Timbalan Pendakwa Raya dan mendapat arahan pertuduhan. Seorang kanak-kanak lelaki 12 tahun mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret atas pertuduhan memandu kereta pada 28 Julai lalu. Bapa kepada kanak-kanak berkenaan turut didakwa atas pertuduhan membenarkan anaknya memandu kereta di atas jalan. Bagaimanapun, lelaki warga Pakistan berusia 53 tahun itu yang juga pemegang kad pemastautin tetap mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Muhammad Bukhari. Semua 375 pengusaha stesen minyak di Kedah diarah untuk tidak jual diesel dan petrol secara berulang kepada kenderaan berpendaftaran tempatan atau asing pada hari yang sama. Arahan berkuat kuasa serta-merta. Ketua Pengarah Penguat Kuasa KPDM berkata arahan itu telah diserahkan kepada semua pengusaha stesen minyak. Pengusaha juga diminta salurkan maklumat jika ada sebarang elemen penyelewengan dan ketirisan berlaku. Semua lokasi pusat mengundi dan penjumlahan undi di Nenggiri berisiko rendah berlaku sebarang kejadian tidak diingini seperti kebakaran dan banjir. Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat berkata pihaknya telah melakukan pemeriksaan di kesemua lokasi terbabit sebelum ini. Kerjasama juga dilakukan dengan SPR, pastikan petugas ada asas cegah kebakaran. Kawasan Nenggiri berada di kawasan hulu sungai menjadikannya kemungkinan berlakunya banjir rendah. Hilang keyakinan terhadap pimpinan serta lemah dalam percaturan politik. Itu antara sebab lebih 1,000 pimpinan dan ahli bersatu dijeli umum keluar parti. Bekas Timbalan Ketua Cawangan Bersatu Kedai Kuala Balah, Rozi Muhammad berkata sebanyak 8 cawangan serta 18 cawangan Sri Kandi dibubarkan serta-merta. Keputusan yang diambil atas kerelaan sendiri tanpa paksaan mana-mana pihak. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengucapkan tahniah kepada pengerusi Leap Ad Services Senja Berhad, Shahnaz Al-Sadat yang tercalon sebagai 10 finalis bagi Pingat Pendidikan Asia 2024. Menerusi catatan di laman X, Perdana Menteri berharap pencapaian itu akan membakar semangat Shahnaz dan warga pendidik lain serta dapat terus memartabatkan serta memajukan lagi sistem pendidikan di Malaysia. Parlimen tidak berhasrat sekat siaran langsung sidang Dewan Rakyat meskipun berlaku insiden dan kekecohan melibatkan beberapa ahli parlimen. Speaker Dewan Rakyat menjelaskan siaran langsung itu beri ruang kepada rakyat menilai prestasi wakil rakyat masing-masing ketika berhujah mengenai sesuatu perkara di parlimen. Penggunaan sistem digital dilihat penting dalam mentransformasi perjalanan persidangan Dewan Rakyat. Tan Sri Johari Abdul berkata sistem digital bagi mengurus aturan Dewan khususnya berkaitan soalan daripada wakil rakyat mampu mudahkan persidangan serta jimatkan kos. Di peringkat DUN, Kedah dan Selangor merupakan antara negeri yang guna sistem itu dan boleh jadi contoh kepada DUN negeri lain untuk lancarkan urusan mesyuarat. Pulau Toba dipilih sebagai kampung angkat madani bagi daerah Langkawi. Pemilihan itu diputuskan Kementerian Kewangan bersama Lembaga Pembangunan Langkawi, LADA. Menurut Timbalan Ketua Setiausaha Pembendaharaan Dasar MOF, pulau berkenaan miliki tarikan pelancongan dengan keunikan tersendiri. Selain peruntukan fizikal, turut akan disalur bimbingan kepada usahawan kecil untuk jana pendapatan. Muzium Tekstil Selangor akan dibuka. Tujuannya, martabatkan warisan kain tenunan yang menjadi lambang identiti bangsa Melayu. Exco Negeri berkata pelbagai jenis tekstil tradisional yang berstatus tinggi seperti telepok, kelingkam, songket dan batik Selangor akan dipamer untuk tontonan umum. Pembukaan muzium berkenaan sekaligus menarik kehadiran pelancong ke Selangor.
Rizab Antarabangsa Bank Negara Malaysia BNM meningkat kepada $114.7 bilion setakat 31 Julai 2024 berbanding $113.82 bilion pada 28 Jun. Kedudukan Rizab itu cukup untuk membiayai 5.5 bulan import barangan dan perkhidmatan serta 1.0 kali ganda jumlah hutang luar negeri jangka pendek. Pembangunan kerangka undang-undang kawal selia industri pemerangkapan penggunaan dan penstoran karbon CCUS akan berpandukan dan tertakluk kepada pandangan Jabatan Peguam Negara, ia termasuk tafsiran persempadanan antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri. Menurut Menteri Ekonomi, perbincangan mengenai kerangka itu akan terus diadakan menerusi platform MA63. M Investment Bank Research jangka Bank Negara BNM akan terus kekalkan OPR pada 3% bagi separuh kedua tahun ini. Jelas Bank Pelaburan itu, keputusan bagi dasar monetari akan terus berpandukan kepada data serta indikator utama. Berdasarkan unjuran inflasi pada 2 hingga 3.5%, pertumbuhan KDNK tahun ini diunjur mencecah 5%. Justeru, OPR dijangka terus kekal pada paras semasa. BSN akan perluas perkhidmatan perbankan muda alihnya menerusi pertambahan 2 cawangan bank bergerak CBB di Sabah dan Sarawak. Pengurusinya berkata usaha itu sejajar mandat bank untuk tingkatkan keterangkuman kewangan terutama di kawasan pedalaman dan luar bandar. Menerusi usaha itu, BSN berharap akses perkhidmatan perbankan asas yang meliputi 95% kawasan di seluruh negara ketika ini dapat ditingkatkan. ASEAN berada pada trajektori positif untuk muncul ekonomi keempat terbesar dunia menjelang 2030. Timbalan Setiausaha Agung Komuniti Ekonomi ASEAN berkata ini berdasarkan persekitaran makroekonomi memberangsangkan serta progresif. Jelasnya, KDNK ASEAN melonjak 51% kepada $3.8 trilion tahun lepas daripada $2.5 trilion pada 2015. Ini mencerminkan komitmen berterusan ASEAN muncul sebagai rantau ekonomi terbuka bagi perdagangan dan pelaburan global yang pesat. Pembunuhan Ismail Haniyeh di Tehran mencetuskan situasi lebih berbahaya di rantau Asia Barat. Kebimbangan itu disuarakan Menteri Luar China. Jelas beliau, modus operandi seumpama itu bertentangan dengan prinsip asas piagam PBB. Beliau turut gesa pihak terbabit tidak galakkan amalan duit standard dalam isu konflik di Gaza. China juga telah syorkan 3 langkah bagi bantu capai pendamaian antara Palestin dan Israel. Yahya Sinwar dilantik sebagai ketua politik baharu Hamas. Beliau menggantikan Ismail Haniyeh yang maut di Tehran dipercayai dibunuh Israel. Pegawai kanan Hamas menyatakan pelantikan Yahya beri mesej signifikan terhadap Israel dan sekutunya. Yahya disifatkan sebagai arkitek serangan paling dahsyat ke atas Israel dalam beberapa dekad. Dalam pada itu, tindakan Hamas menamakan Yahya Sinwar sebagai pemimpin baharu mengundang kemarahan rejim Zionis. Sinwar didakwa sebagai dalang serangan ke atas negara haram Israel pada 7 Oktober tahun lepas. Beliau tidak pernah muncul selepas serangan itu. Penganalisis politik melihat personaliti Sinwar lebih keras daripada Ismail Haniyeh dan tidak akan dengan mudah menerima perjanjian gencatan senjata Gaza. Angka kematian rakyat Palestin terus meningkat mencecah 39,677 orang. 24 daripadanya terkorban dalam tempoh 24 jam lalu. Menurut Kementerian Kesihatan Palestin, kerakusan Israel gempur Gaza sehingga kini telah cederakan 91,645 orang. Terbaru, tentera Israel lancarkan serangan di Deir al-Balah. Di Jerman, 2 disahkan maut manakala beberapa yang lain masih terperangkap dalam kejadian runtuhan struktur sebuah hotel di negara tersebut. Insiden berlaku berhampiran tebing Sungai Mosel di Bandar Kroev. Media tempatan melaporkan beberapa orang mangsa sempat menyelamatkan diri keluar daripada bangunan dan telah menerima rawatan kecemasan. Dalam masa sama, penduduk di bangunan berdekatan turut dipindahkan sebagai langkah berjaga-jaga.
Pertubuhan Meteorologi Sedunia WMO dedah suhu panas melampau dicatatkan pada Julai beri kesan buruk kepada jutaan orang di seluruh dunia. Menurut WMO, 22 Julai lalu adalah hari paling panas yang pernah direkodkan sambil turut menyatakan bahawa Asia mengalami Julai paling panas sejak rekod bermula. Ketika ini, suhu purata global berada pada paras tertinggi bulanan dari Jun 2023 hingga Jun tahun ini. Sekian kantar 744 dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Saya Fazil, assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.